Damansara. Exit to the right door. Berikutnya, Banyulai, Semantan.
Next station, Manulife, Semantan. You are now approaching Manulife Semantan. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Museum Negara. Stesen sambungan ke KL Central untuk LRT laluan Kelana Jaya, KTM, ERL, dan KL Monorail. Next station, Museum Negara. Connecting station to KL Central for LRT Kelana Jaya Line, KTM, ERL, and KL Monorail Line. Thank you.
Negara. Ini adalah stesen sambungan ke KL Central untuk LRT laluan Kelana Jaya, KTM, ERL, dan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Museum Negara. This is a connecting station to KL Central for LRT Kelana Jaya Line, KTM, ERL, and KL Monorail Line. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Interchange station with LRT Kelana Jaya line and connecting station to KTM line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Laluan Ampal dan Sri Petaling. Next station, Merdeka. Interchange station with LRT Ampal. Anda akan tiba di Merdeka. Ini adalah stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampal dan Sri Petaling. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Merdeka. This is an interchange station with LRT Ampang and Sri Petaling lines. Exit to the right door.
Stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang, Stesen Sambungan, Kelaluan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang, connecting station to KL Monorail Line. Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen sambungan kelaluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is a connecting station to KL Monorail Line. Exit to the right door.
station berikutnya. Cochrane. Next station. Cochrane. Can we have a walk? I don't know. Why not? She said,